Dr. Noh Hisham berkata menerusi laman sesawang hasil inisiatif Kementerian Kesihatan, langkah-langkah perawatan dan penjagaan penyakit buah pinggang secara tepat boleh diketahui. Laman web ini akan menjadi pusat sehenti untuk orang awam dan pesakit mendapat pelbagai maklumat berkaitan dengan buah pinggang. Saya juga difahamkan ianya akan diperluaskan dalam jangka masa terdekat untuk merangkumi pelbagai aspek lain seperti pendidikan pesakit pradialisis dan juga pendidikan diabetes. Kajian menunjukkan seramai 15% rakyat Malaysia menghidapi penyakit buah pinggang kronik pelbagai peringkat. Beliau berkata demikian ketika merasmikan pelancaran laman sesawang mybuahpinggang.com secara maya di Petaling Jaya, Selangor pada Ahad. Ketika ini, apa yang paling membimbangkan kebanyakan pesakit buah pinggang tidak menyedari mereka menghidapi penyakit tersebut. Ini kerana kebanyakan pesakit-pesakit ini tidak mempunyai sebarang gejala di peringkat awal. Justeru menerusi laman sesawang ini, ia akan meningkatkan tahap kesedaran masyarakat mengenai penjagaan kesihatan buah pinggang. Sementara itu, pengerusi Yayasan Buah Pinggang Kebangsaan Datuk Dr. Zaki Morad Muhammad Zahir berkata, laman sesawang itu juga akan mendidik masyarakat dan memberikan informasi serta fakta yang tepat agar pesakit-pesakit dapat memilih rawatan yang terbaik untuk mereka dan keluarga. Apa yang menjadi trigger ataupun mencetuskan laman web ini ialah banyak pakar-pakar buah pinggang memerhati bahawa kadang-kadang pesakit-pesakit mendapat maklumat yang tidak betul, maklumat yang tidak sahih, dan kadang-kadang maklumat-maklumat yang diberi oleh setengah-setengah orang ini membahayakan pesakit itu.